kami, bahwasanya kami, bahwasanya kami, guru-guru negara Malaysia, guru-guru negara Malaysia, dengan ini berikrar mendukung terus cita-cita kami terhadap tugas kami. Suka aku dah sama kau. Lain kali datang cepat sikit. Boleh tak? Bless you, Noni. Terima kasih Kak Lila. Terima kasih Kak Lila. Sebab cinta lagi ke? Itulah Kak. Ya Allah. Budak-budak ni kan, belajar pun tak habis lagi. Tapi dah pandai dah nak bercinta. Ni, budak-budak baru nak naik dah ni. Yeah. Ha. Ni Kak tengok ni Kak. Nampak? Ha. Sebanyak-banyaknya. Akak, ni kalau saya bukukan ni, dia jadi best seller tau untuk tahun ni. Buku cinta paling lawak. Bukukan je. Bagus idea kau tu ni. Saya ada idea untuk tajuk buku tu. Apa dia? Tu Cikgu Comel with love. Love. Banyak lah love. Pasti matuk. Okey. Nanti. Kan Kakak Comel kan? Nanti saya pertimbangkan ya. Tahu. Kak, saya dah lambat ni. Nak pergi bilik buku tua. Apa? Tak tahulah, dia kata urgent. Nantilah saya bagi tahu. Ayolah. Okey, bye. Bye. Sekejap. Ini kotor. Dah. Hei, tahu nak gaduh je korang ni. Cikgu. Hai, cikgu. Cikgu. Saya ada benda nak cakap dengan cikgu. Saya minta maaf sebab semalam saya tak masuk kelas cikgu. Kalau ada pergi sekolah yang tertinggal, cikgu beritahulah saya. Tapi ada satu perkara yang saya cakap dengan cikgu. Sebenarnya, saya... ni saya nak... I love you. Weh, tak payahlah kacau. Minta maaf, cikgu. Sebenarnya saya nak cakap. Yang tu lah. I love you. Pagi, Kamil. Kamil, saya cakap sebab pagi lah. Selamat pagi, Cikgu Somel. Noni. Cikgu Noni.
saya terpukau dengan tudung awak yang merah menyala upama lampu isyarat. Apa pula Cik Utama? Semalam yang hilang tak usah kau kenal. Hari ini kita pegang untuk tadi laki Cikgu Ayu mesej dengan apa Cikgu Ayu dah pun bersalin. Alhamdulillah. Ya Allah, seronoknya lah Cikgu Ayu. Dah dapat anak kembar pula tu ke Cikgu? Janganlah nak seronok sangat. Takut lepas apa kita bincang ni, muka dia kelap pula. Apa dia Cikgu? Awak kena gantikan Cikgu Ayu sebagai guru disiplin sekolah. Cikgu disiplin? Hari Isnin memang ramai dah terlambat sebab jam lain macam sikit. Kalau hari biasa, kurang sikit. Oh, okey. Suci, selalunya Cikgu Ayu akan buat apa? Buat matai, Cikgu Noni. Okey. Datang lambat tu bukanlah satu perkara yang serius. Bukan satu kesalahan serius pada cikgu. Sebab ialah kadang-kadang pelajar-pelajar ni datang 5 minit atau 10 minit je lewat. Dan kalau perhimpunan tu masih lagi berlangsung, tak apa. Lepaskan je mereka. Okey, tapi kalau pelajar ni datang lambat, perhimpunan dah bersurai. Yang tu kita kenakan tindakan disiplin. Oh, kalau macam tu ringanlah sikit kerja kita. Oh, kenapa? Pen saya jatuh. Jatuh. Awak berdua dah boleh balik. Terima kasih, cikgu. Ini BSL mereka. Fighter! Selamat tengah hari, murid-murid. Selamat hari. Selamat. Okey. Baiklah, cikgu akan sebutkan nama dan tolong jawab ya. Sebab cikgu nak ambil kehadiran. Siapa yang tak datang kelas cikgu, cikgu akan kenakan tindakan disiplin. Okey. Muhammad Arif, Dua Amanah. Mahmud, Tiga Alfa. Siti Hajar, Tiga Gama. Manisa, Tiga Beta.
Johari 3 alfa. Azhar 3 alfa. Saya. Darus 3 alfa. Saya. Andika 3 beta. Okey, jadi maknanya dua orang yang tak hadir kelas cikgu eh. Okey, tak apa. Okey, masa-masa ada homework kan? Keluarkan buku buat homework. Yang tak ada homework tu tak apa. Tapi lepas ni cikgu buku seorang-seorang. Sebab cikgu nak tanya, kenapa awak semua masuk dekat kelas cikgu? Suci. Saya, cikgu. Suci, Amber. Saya perlukan pertolongan awak berdua ni. Boleh, cikgu. Cikgu nak saya buat apa? Okey. Awak ada tak senarai pelajar-pelajar yang masuk kelas tahanan saya semalam? Semua maklumat ada dalam buku sakti saya, cikgu. Buku sakti apa ya, Suci? Suci Salihah binti Muhammad Ihsan sentiasa bersedia dengan salinan. Terbaiklah awak, Suci. Suci, kalau awak teruskan macam ni, cikgu percaya satu hari nanti awak boleh jadi ketua pengawas sekolah. Terima kasih, cikgu. Jom. Hitam. Moga ada banyak lagi lah putih dalam hatinya. InsyaAllah. Noni. Awak kena tolong saya sekarang ni. Apa dia, Cik K? Tak, saya punya pelajar tu. Asal tiba kelas saya jadi hilang. Asal kelas saya jadi hilang. Hilang? Habis tu, masa kelas lain dia ada ke tak? Tak tahu pula saya. Tak ada pula saya tanya cikgu-cikgu yang lain. Risau pula saya. Tapi saya ada minta tolong budak-budak pengawas tu untuk carikan dia. Tapi dia orang pun tak jumpa. Ni, sekarang ni saya nak minta tolong awak. Kita cari dia sama-sama, lepas tu awak tolong tanya dia. Kenapa dia asyik lari je daripada kelas saya? Yalah, manalah tahu kok-kok cara saya mengajar ni teruk ke? Kan? Kerja sekolah Cik K dia buat tak? Tak, sebab saya pun tak pernah jumpa dia lagi. Okey. Nama dia siapa? Arif. Biar saya buat pengumuman sekarang juga. Perhatian kepada Muhammad Arif bin Sulaiman dari Dua Amanah. Tolong datang ke bilik guru sekarang juga. Tapi kan, saya yakin sangat yang dia masih ada dalam kawasan sekolah ni. Itu sebabnya saya perlukan pertolongan awak berdua untuk cari dia. Suci, awak cari dekat blok sini. Awak pula cari yang kat blok sana tu. Tapi cikgu, Arif dia salah bersembunyi dalam toilet. Saya pernah tangkap dekat sana waktu dia tersatu lho cikgu. Tak apa, okey. Awak pergi cek dia sekarang. Cikgu? Tumpah lalu, nak lalu. Lalu. Tak.
Apa tu? Takutlah kita. Lagi habis. Ajak kahwin tapi nama pun tak tulis. Arif, petang ni cikgu nak awak masuk kelas tahanan cikgu. Sini. Arif, kalau awak cuba lari macam selalu, cikgu akan bagi tahu mak dan ayah awak. Jadi awak fikir sebelum awak bertindak. Sekarang ni bagi tahu dekat cikgu, kenapa awak selalu hilang dari kelas Cik K? Arif, saya ni sebenarnya bukannya nak hukum awak. Tapi saya cuba nak faham masalah awak. Tapi kalau awak tak buka mulut, macam mana saya nak tahu? Gagal. Habis tu apa masalah awak? Tak apa, cikgu. Nanti saya pergi kelas tahanan tu nanti. Ya Allah, budak ni. Ah!
Tak ada. Pengawas pun ke duduk juga dalam kelas tahanan ni. Tapi. Dah, tak ada tapi. Mai. Duduk kat sini, tolong cikgu. Tak jadi macam semalam. Amboi sukanya. Okey, sekarang cikgu nak semua senyum sebab kita nak selfie. Okey, senyum. Satu, dua, senyum. Okey. Oh, comelnya semua. Tapi cikgu lagi comel. Okey. Pada yang tak tahu, sebab kelas semua lain-lain kan? Okey, cikgu sebenarnya guru pendidikan seni. Dan hari ni cikgu nak bagi awak kertas lukisan supaya awak boleh buat apa saja kat kertas ni. Nak lukis ke, nak apa ke, ikutlah kreativiti masing-masing. Okey. Tarik satu, nanti dekat atas ni tulis nama dengan kelas awak. Okey. Arif. Arif. Perbincangan kita pagi tadi belum habis lagi kan? Cikgu, biarlah saya masuk kelas tahanan ini. Saya malas lah. Cakap pasal masalah ni. Serius. Tolong. Saya tak nak cakap. Saya tak perlukan bantu siapa-siapa pun. Okey, Arif. Sekarang cikgu nampak Arif cuba lari daripada masalah. Tapi sampai bila Arif nak lari daripada masalah tu? Sebab tak ada siapa yang tolong saya, cikgu. Tak boleh. Sebab dalam prinsip hidup cikgu, kita mesti kena lawan. Okey, macam ni. Arif tenangkan diri dulu. Tarik nafas. Lepas. Okey, sekarang kita mula balik. Adik ni kenapa ni? Apa yang adik buat sampai pecah gambar ni? Kenapa suka sangat buat papa marah? Ha? Maaf, Pak. Mari nak tulis. Tapi dah jumpa kertas. Mari nak belajar, Pak. Mari nak pandai, Pak. You're not supposed to see this picture. That woman is dead to me. Sebab perempuan dalam gambar ni lah. I have to look after you by myself and it's taking a toll on my work. Nak pandai? Forget it. You're a waste of time, tahu tak? Mana saya?
Arif, awak bukannya tak pandai. Orang yang pandai je boleh baca. Jadi sebab tu Arif lari dan Arif tak pernah buat kerja sekolah. Mana mak? Mana? Benci. Apa selalu cakap mama macam tu? Ayah, Papa Arif? Sibuk. Papa cakap ni Arif ni bebankan dia. Cikgu, saya pernah nampak Papa nangis. Tapi Papa tak tahu. Cikgu, saya sedih masa tu, cikgu. Cikgu, saya nak tolong Papa saya juga. Okey, baiklah. Arif, awak balik semula ke tempat duduk awak. Nanti cikgu akan fikirkan macam mana kita nak tolong awak. Tapi janji dengan cikgu, jangan lari lagi. InsyaAllah, cikgu. Okey. Suci, awak tolong jagakan kelas ya. Nanti cikgu datang balik. Baik, cikgu. Doakan agar Noni menjadi jodohku. Kalau ditakdirkan bukan jodohku, jodohkanlah juga. Kalau dia bukan jodohku, jangan sampai dia berjodohan dengan orang lain. Tetapi kalau dia berjodohan juga dengan orang lain, putuskanlah sampai dia berjodohan dengan aku. Amin. Ya Allah, hai. Siapalah yang terdesak sangat tulis cinta, cinta macam ni? Budak tu kata lima kot, Kak. Biar je lah. Kak. Oh, Kak. Akak tahu tak? Dalam kelas tahanan saya, ada seorang pelajar ni. Dia ni ada penyakit apa? Disleksia. Cuma saya rasa Cik K tak perasan. Mana Norita? Okey. Sebab masa kita orang dekat universiti dulu, kita orang ni dah didedahkan dengan disleksia, dengan ADHD, hyper, lepas tu learning disorder, macam-macam lagi lah. Lepas tu Kak, penyakit-penyakit ni pula, kalau kena dekat pelajar ni, diorang tak dapat nak terima pelajaran tu secara normal. Lagi satu, masalah dia, kalau mak bapak tak tahu. Yang tu huru-hara lah budak tu. Takkan mak bapak dia tak tahu kan? Macam ni, cadangan saya, yang pertama, kita berbincang dengan parent dia. Yang kedua, kita bincang dengan Cik K untuk membantu budak-budak ni. Ataupun, kalau Cik Noni rajin, Cik Noni ajalah ajar dia. Maksud Kak Lila, saya yang pergi ajar? Alah Noni, Noni yang paling banyak masa berbanding cikgu-cikgu lain. Tolong je lah, pala tu. Tapi kalau Noni tak nak, kita pergi jumpa pengetua. Biar dia kenal pasti budak-budak yang masalah macam ni.
buat kelas khas. Saya rasa itu idea yang bernas. Yes. Eh, untungnya lah saya ni duduk serumah dengan orang yang brilliant. Nak buat macam mana? I dulu makan garam dari you. I memang genius. Ha, ni lah. Mana? Ni lah dia. Cantik. Memang wow. I'm impressed. Tapi tak sangka pula kan Arif ada bakat dalam bidang lukisan. Cik K, sebenarnya penghidap disleksia ni, diorang ni tak boleh nak bezakan huruf dengan nombor. Tapi sebenarnya diorang ni genius tau. Dan kreatif. Ya, macam Cik K tengok ni. Ya, tapi masalahnya sekarang ni, saya ni nak buat macam mana? Sebab apa dia tak pernah nak masuk kelas saya? Kalau nampak saya je, dia lari. Nampak je lari. Ha, macam mana tu? Okey. Okey, bagi je jadual. Tiba je masa kelas ni nanti, kita cuba buat sesuatu. Boleh. Nanti saya bagi, eh? Lawa betul dia lukis ni. Lukis muka saya boleh? Tak boleh? Arif! Shh. Arif, awak nak menyuruh kat mana lagi? Hah? Masuk kelas cikgu. Jangan lari lagi. Dengar sini. Sekarang ni, saya dan Cik K dah bincang. Dan kami dah setuju kami nak tolong awak. Tapi saya... Dah. Masuk je kelas cikgu. Ingat satu benda. You fighter! Arif, saya ni takkan makan awak lah hanya sebab awak ni ada masalah dalam membaca. Dahlah. Awak pergi ambil tempat awak sekarang, eh? Jom. Lau. Sekitar. Alam sekitar. Okey. Berhenti dulu. Arif, sejak bila awak jadi macam ni? Arif, lepas ni Arif janji dengan cikgu boleh tak? Arif jangan hilangkan diri dari kelas cikgu lagi. Tolong. Okey, masing-masing tolong siapkan kerja masing-masing, ya. Kalau tak siap, tak boleh balik. Okey, next, Mahmud. Malam, Amut tak belanja lagi. Baik, Mak. Assalamualaikum. Baik.
Doktor memang akan bagi terapi, Cikgu. Tapi terapi tu ambil masa yang lama. Saya tahu, Nini. Tapi sekarang ni saya tak boleh nak berikan tumpuan saya pada Arif seorang. Ramai lagi pelajar yang perlukan perhatian saya. Saya perlukan awak, Noni. Kami semua perlukan awak. Terima kasih, Noni. Besar pahala awak dapat. Makin hari, kau makin perlahan, Mahmud. Sibuk? Tu apa? Tu. Kepok sana sini macam-macam ni. Banyaknya rampasan barang kat Kak Lina kau. Itulah Kak Lina, budak-budak zaman sekarang ni. Dah pesan dah, jangan bawa. Tapi dia orang bawa juga. Ni dah tak besar-besar lah kena BSL ni. Tengoklah. Bawa-bawa bersabar. Murid siapa? Murid-murid kita juga kan. Kita nak masuk kelas. Kes ni jangan tutup dulu ya. Nanti habis kelas kita sambung lagi. Senyumlah sikit. Masuk senang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Selamat pagi. Selamat pagi, Arif. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cikgu, saya dah bagi surat Cikgu K dekat Papa. Saya letak atas bantal. Harapnya Papa baca surat tu sebelum dia tidur. InsyaAllah, Arif. Papa Arif cakap apa? Papa tak ada masa nak hantar Arif pergi jumpa dengan Dr. Pakar tu. Plus, I don't think it will do any good for you. Okay? Tapi, cikgu yang suruh, Pa. Okay, kalau macam tu, suruh je cikgu Arif, temankan Arif pergi jumpa dengan Dr. Pakar tu. Okay? Arif, apa cita-cita Arif bila dah besar nanti? Lukis komik ke? Okey, Arif. Cikgu tahu Arif memang sangat berbakat. Tapi yalah, mungkin Arif ada cita-cita selain daripada itu? Saya okey je. Tidak apa-apa. Asalkan tak perlu membaca. Okey. Macam ni, Arif. Arif boleh janji satu benda tak dengan cikgu? Cikgu boleh ajar Arif membaca dengan percuma. Tapi dengan syarat, Arif tak boleh lari lagi daripada kelas. Dan cikgu tak nak tengok Arif dalam kelas tahanan lagi. Okey. Betul ke ni, cikgu? Baik, cikgu. Oh, baik tu. Terima kasih, cikgu. Sama-sama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Berita wilayah edisi 8 Mac turut membawakan informasi setempat lain. Juga projek perintis Taman Mini Herba bersaram sama saya Miza Isni Muhammad. Dan saya Hakim Nasir. Kita terus sahaja ke laporan yang mendapat tempat hari ini. Usaha berterusan kerajaan melalui Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat adalah bagi meningkatkan kualiti hidup golongan berpendapatan rendah. Selain itu, bagi memastikan tiada kelompok rakyat yang tercicir daripada menikmati faedah pembangunan dan pembangunan. Ini duit semalam, RM87. Kak, kenapa orang tak bagi mak letak nasi lemak lagi ke? Tak apa, mak. Amut bukan penting. Amut lambat je. Mak jangan risau. Tak ada apa yang mak perlu minta maaf. Ini je yang Amut boleh tolong mak. Lepas makan, Amut kerja petang sampai malam dekat jalan ta. Baik. So, lawak apa pula hari ini yang special? Wahai cikgu disiplin. Budak-budak perempuan gaduh pasal K-pop. Lah, boleh pula gitu. Akak tahu tak? Bergaduh yang seorang kata artis ni buat hidung. Yang seorang lagi kata artis ni tak buat hidung. Lepas tu bergaduh sampai taik rambut. Habis tu apa Noni buat dengan orang? K-pop tu budaya kita ke? Bukan kan? Hah? Awak ingat artis yang awak berebut tu kenal awak? Sanggup bergaduh sebab awak? Baiklah. Sekarang ni awak berdua akan didenda. Dan awak akan tolong kelab seni lukis untuk siapkan mural ni. Okey? Sehari je kan? Tak, sayang. Sampai siap. Daripada awak bazirkan tenaga awak dengan bergaduh, lebih baik awak salurkan ke arah yang positif. Dan satu lagi. Awak berdua akan bekerja sebagai satu pasukan. Kalau mural tu rosak ataupun tak elok, awak akan buat semula. Jadi kat sini apa yang penting? Jangan sama. Betul. Go fighter. Fighter. Bijak, kau memang bijak. Lepas ni, dia akan benci semua dengan kebo K-pop ni. Tak pasal-pasal, kena kerja satu. Itulah kak. Tapi kan, mural tu tak adalah besar mana pun. Saya je saja bagi kat orang tu. Pokoklah lepas ni jadi kawan baik, je kita. Bagus. Memang bagus cara kau ni. Akak setuju. Lagi satu, Kak. Kita dengan budak-budak ni kena guna reverse psikologi untuk tangani isu diorang. Macam saya ni, kalau boleh saya nak elakkanlah hukuman yang boleh buatkan diorang ni trauma sampai tak datang sekolah. Penting sekolah. Kak, saya lagi basuh tangan sekejap. Yalah. Pakai sudu basuh tangan. Orang lain. Terima kasih.
Mahmud. Awak kerja kat sini? Lama dah? Lepas sepesan lagi. Okeylah, diorang bayar RM10 sehari. Ayah dah meninggal. Saya cuma ada mak. Tapi mak saya itu dekat sikit. Jadi kita orang tak banyak bercakap bila dekat rumah. Jadi selama ni awak datang lambat ke sekolah sebab awak cuci pinggan kat sini? Macam-macam. Kerja kat sini pun ya. Hantar nasi lemak kat gerai pun ya. Apa-apa je lah. Asalkan masyuk. Maklumlah. Mahmud, kenapa sebelum ni awak tak pernah bagi tahu cikgu? Ataupun mana-mana cikgu pasal masalah awak? Tak apalah, cikgu. Saya dah biasa kena marah. Saya tak kisah. Sekarang, saya cuma nak habiskan sekolah saja. Okey, macam ni. Esok pagi, awak jumpa saya kat sekolah. Kita cuba sesuatu yang boleh membantu awak dan keluarga awak. Hei, Masya! Cuci gelas cepat sikit. Gelas habis! Baik, bos! Maafkan saya, cikgu. Saya ada kerja. Nak singgah rumah dia ke? Eh, tak adalah, Kak. Yang penting kita tahu rumah dia kat mana. Macam siput. Seperti biasa, Mahmud. Mahmud, dari sini. Tapi cikgu... Tak perlu. Ikut saya. Mak, kamu memang tak pernah terima apa-apa bantuan daripada JKM ke Baitul Mal ke ataupun mana-mana pihak lain? Senang macam ni. Selagi kamu belajar di sekolah ni, kamu tak perlu risau tentang semua perbelanjaan. Pihak sekolah akan menanggung. Cuma satunya, kamu tak perlu nak bekerja. Alhamdulillah, cikgu. Terima kasihlah, Cikgu Hassan. Cikgu Doni ada cakap yang mak kamu ni meniaga nasi lemak di gerai-gerai. Dan kamu yang jadi tukang hantar ni. Cikgu? Macam ni. Cikgu ada idea lebih baik. Terima kasihlah, cikgu. 200 bungkus setiap hari dekat kantin sekolah. Memang terbaik. Tapi lepas ni awak jangan datang lambat lagi. Sebab awak cuma datang ke sekolah aje. Betul tu, cikgu. Lepas ni saya hanya akan kerja pada hari Jumaat, Sabtu dengan Ahad. Hari sekolah saya tak kerja dah. Baguslah macam tu. Tapi ingat tau, awak tak akan datang lambat. Okey? Dan lepas ni cikgu tak tengok dah awak dalam kelas tahanan. Terima kasihlah, cikgu. Allah je boleh balas jasa baik cikgu. Cikgu tahu
Yang masuk kelas tahanan tu bukannya budak nakal. Macam awak, Arif. Dahlah, awak pergi makan. Terima kasih, Yu. Alhamdulillah. Terima kasih, Allah, memudahkan sekali ini. Ya Allah, aku tahu aku ni sadar. Kacak pula tu. Tapi kenapa bila aku jumpa Noni, dia aku rasa gementar. Cikgu Lila ni pun sibuk je macam. Asal Noni ada, Lila ada. Asal Noni ada, Lila ada. Adakah ada orang yang ada sesuatu? Cikgu Johan. Aku lelaki. Takkah Cikgu Hassan kot? Salah. Jauh Kak Lila. Serius lah sikit. Serius. Aduh, saya dah tak tahulah nak agak siapa lagi. Tapi tak percayalah Cikgu lelaki yang tulis ni. Takkan lah. Betul. Cikgu lelaki yang tulis. Cinta. Hari ini hari jadi saya, tapi saya nak nolong terima ni. Saya ada satu lagi permintaan. Jom. Maaflah, saya tak belikan hadiah sebab saya tak tahu buah ini yang jadi awak. Tak apa. Permintaan saya satu je. Saya nak kahwin dengan Noni. Kahwin? Noni, saya dah sediakan cincin untuk awak, Noni. Noni, ini semua pasal Lila, kan? Apa kena-kena dengan Cikgu Lila, eh? Awak tak payah cakap apa-apa. Saya dah faham, kan? Faham apa? Memang saya dah agak dah. Sah. Memang saya dah agak. Arif. Maaf, cikgu. Saya lambat. Ada budak suruh beg saya. Tak apa, duduk. We're gonna make it.
Kita guna buku ni, eh. Buka buku ni. Tapi kita guna buku ni. Okey, mula-mula cikgu nak Arif kenal dulu huruf. Nah, lepas tu cikgu nak Arif bezakan huruf-huruf ni. Kepercayaan kepada Tuhan, kesetiaan kepada raja dan negara, keluhuran pelaburan, kedaulatan undang-undang, kesopanan dan kesusilaan. Oh, pandailah. Semalam yang hilang, tak usah kau kenal. No. Cikgu, saya nak buat ni pernah-pernah, cikgu. Cikgu, pernah. Cikgu, pernah. Cikgu, pernah. Cikgu, pernah. Cikgu, Cikgu Nuni kata, kalau Arif pandai tulis dan baca dengan baik, Cikgu Nuni akan bagi hadiah. Tengah ajar dia baca. Pak, hari beritahu cikgu yang bapa sibuk. Sebab tu cikgu Nuni tolong ajarkan Arif, Pak. Pak, sebab cikgu Nuni
Arif tak ada masalah disiplin. Cuba bapa jangan sebut lagi benci. Arif tak kisah kalau tak jumpa mama. Papa selalu cakap mama dah tak ada. Tapi Arif macam tahu yang mama masih hidup. Papa bohong eh? Otomatik dia baca. Betul, Pa. Arif dah boleh baca. Papa nak dengar? Nak. Pada masa yang sama, Pa Jebat mengalami kecederaan yang Hang Nadim segera Mahmud. Oh. Kau kuat eh kau sekarang. Siap ada perniagaan lagi kat sekolah. Mana ada? Mana ada? Bos. Habis yang kau hantar pagi-pagi ni apa? Kau ingat aku tak tahu ke? Nasi lemak. Mak aku yang jual. Kaya token ni, geng. Kaya. Kau nak apa sebenarnya? Standard lah. Sini. Duit perlindungan. Kalau kau nak selamat, kau kena bagi aku 10% daripada kau punya jualan. Kalau tak, kau nak mati ya? Diamlah! Lepaslah! Diam! Kau nak mati ya? Tak payah. Boleh tak? Jangan lari ya! Diam! Diam! Kau nak lari mana? Oi! Kau nak mati kau!
kasih. Cikgu, apa yang kita nak suruh mereka buat hari ini, cikgu? Okey, pelajar yang datang lambat nanti, awak... Arif, kenapa awak lambat? Mahmud kemalangan. Dia kena langgar dengan kita. Saya baru balik daripada hospital. Mahmud kemalangan? Setiap hari Mahmud akan datang ke sekolah walaupun dia tahu dia akan sampai lambat. Dan dia juga tahu dia akan didenda. Tapi dia tak kisah sebenarnya. Dia tetap juga ke sekolah. Dan dia tetap jalankan tanggungjawabnya sebagai anak yang membentuk ibunya. Pelajar macam inilah yang kita nak. Hasil dari laporan doktor. Mahmud juga didapati lari dari kawasan sekolah. Dan saya yakin dia lari sebab dikejar seseorang. Saya janji saya akan cari pelajar yang bertanggungjawab membuli dan memukul Mahmud sehingga membawa kepada keadaannya sekarang. Dan saya akan pastikan. Saya akan pastikan dia akan dikenakan tindakan mengikut undang-undang Malaysia. Cikgu, Malik lima mana, cikgu? Nampak dengan dia? Saya nampak dia tolak Mahmud pagi tadi. Syukurlah, pelajar yang terlibat dalam kes ni dah pun ditangkap. Mereka pun dah mengaku dah kesalahan mereka. Mam, Mat. Kak Ju, kita kena terus berdoa dan jangan berputus asa. Allah tu Maha mendengar. Saya akan terus berdoa untuk Mahmud. Kak Ju, Kak Ju. Ah, ini sumbangan daripada kawan-kawan kami semua untuk Kak Ju. Noni cakap Kak Ju jual nasi lemak. Taklah banyak sangat. Sedikit sebanyak
boleh bantu Kak Ju untuk jaga Mahmud. Silakan Kak Ju ambil. Ikhlas daripada kami semua, Kak Ju. Ikhlas daripada kami. Ambil, Kak Ju, ambil. Sama-sama. Ya Allah, aku memohon dengan setulus hatiku. Mahmud adalah pelajarku yang baik. Kau ampunkanlah dosanya. Kau berikanlah kesihatan yang baik untuknya. Dan kau pulihkanlah dia, ya Allah. Ya Allah, kau pemudahkanlah urusanku berdepan dengan pelajar yang baik. Dan mereka yang mengharapkan ilmu dan didikanku, kau sinarilah hati dan minda mereka dengan kefahaman dan ingatan yang baik. Kau mudahkan mereka memahami apa yang disampaikan olehku. Serta kau berkatilah mereka, ya Allah. Ya Allah, jadikanlah mereka para hamba-Mu yang soleh dan taat pada-Mu, Rasul-Mu, ibu bapa dan guru-guru mereka. Alhamdulillah, syukur awak selamat dan masih sihat lagi. Terima kasih, cikgu, sebab jagakan mak saya masa saya tak ada. Mahmud, Allah sentiasa hantarkan pertolongan untuk anak-anak yang taat pada ibu bapa dia. Cikgu. Ya, Mahmud. Cikgulah satu-satunya cikgu yang tak anggap budak-budak tahanan ni macam budak jahat. Awak semua bukannya jahat. Terima kasih, cikgu. Mahmud, kami kalau ada anak, kami nak anak macam Mahmud. Baik sangat. Jaga kesihatan awak baik-baik dan semoga cepat sembuh. Ha, sebab cikgu-cikgu dah tak sabar dah nak jumpa awak kat sekolah lagi. Ha? Kamu? Mana? Duit, simpanan, beri hadiah untuk cikgu masa hari guru, boleh?
korang nak buat ke persembahan tu? Eh, korang tahu tak? Mereka cuma hantar satu wakil je daripada setiap tingkatan. Lagipun, awal-awal lagi mereka dah buat persediaan. Kita nak buat apa? Mana sempat? Eh, apa salah korang ni negatif sangat? Korang ingat tak apa yang Cikgu Nuni selalu cakap? Korang ingat ke tak? Ni, Arif. Kawan kita. Sekarang, dah reti baca. Michael! Jadi, kita kena lawan dan tunjuk dekat diorang betapa bestnya Cikgu Nuni tu dengan kita semua. Siapa dengan aku? Cikgu disiplin, tapi awak buat sesuatu yang di luar norma kehidupan. Saya tahulah pasal awak dengan ni, Cikgu Lila ni. Tak. Ada apa saya dengan Cikgu Lila ni? Awak tengoklah. Burung kakak tua ni tak habis-habis nak ikut awak je. Hello. Kalau saya burung kakak tua, awak tu kongkang mati beragam bila peluk koko. Tahu? Ni kenapa? Ni apa salah saya? Korang berdua ni pasangan kekasih kan? Astaghfirullahalazim! Eh, saya nak cakap ni, Noni. Awak tak pernah respon dengan surat-surat cinta saya bagi kat awak kan? Surat cinta? Surat cinta mana? Setahu saya budak-budak je yang bagi saya surat cinta. 10 surat saya pun awak tak pernah balas kan? Lah, mati-mati saya ingatkan budak-budak yang hantar. Tapi rupanya Cikgu Kamil. Betul lah apa yang Kak Lila cakap. Tak habis-habis Cikgu Lila. Tak habis-habis Cikgu Lila. Ha? Hey, kita pula nak disalahkan eh. Kamil, kami ni kawan serumah. Kawan baik. Tapi bukanlah. Ini tak dijauhkan lah. Gelilah nak sebut. Cikgu Kamil, untuk pengetahuan cikgu, saya ni dah bertunang. Nama tunang saya Dafi. Dan lagi satu, cuti sekolah penggal kedua ni, insya-Allah saya akan berkahwin. Jadi tolong jangan buat tuduhan yang bukan-bukan dekat saya lagi ya. Kalau tak, saya saman. Faham? 1 juta. Kepak-kepak-kepak kembung-kembung-kembung. Semalam yang hilang. Ikhlas dari saya. Terima kasih sebab ajar saya Cikgu Nuni. Suci, awak memang pelajar yang bagus. Senang cikgu nak ajar awak. Terima kasih, Suci. Kenapalah susah-susah. Cikgu tak pernah nak minta hadiah atau apa pun. Tanpa cikgu, siapalah kami. Terima kasih. Kenapa tengah hari ini? Kejap muziknya rekreasi akan anjurkan konsert khas pada semua guru-guru di sekolah ini. Konsert khas, cikgu. Saya ni ketinggalan kereta api ke? Saya tak dapat memo, cikgu. Tengah hari ni. Maknanya kelas tahanan tak ada hari ni. Syukur selamat. Belum selamat, kelas tahanan tetap ada setiap masa, setiap hari. Walaupun pada hari sekolah yang lain. Jangan lupa. Bersempena dengan hari guru ini, kami murid SMK Dato' Loman ingin menghadiahkan sebuah persembahan yang khas kepada guru-guru yang kami sanjungi. Seterusnya, untuk pengetahuan cikgu-cikgu semua, dulu saya tak pandai mengeja ataupun membaca dengan betul kerana disleksia. Tapi hari ini saya pandai membaca lirik dengan betul kerana Cikgu Nuni mengajar saya membaca dengan 3 kali sehari. 3 kali seminggu. Terima kasih, Cikgu Nuni.
cita-cita nak jadi pelukis komik, sekarang saya yakin itu boleh jadi lebih daripada itu. Kita terbang, dia. Baiklah. Baiklah. Terimalah persembahan daripada Hotel 5 Bintang, Baskers. Menjadi guru adalah suatu tanggungjawab dan amanah yang sangat berat. Hanya orang yang ikhlas dan sanggup berkorban sahaja yang boleh menjadi guru. Cikgu, borang BS Amerika. Huh. Ramai yang kena kelas tahanan minggu ni. Tak tahulah cikgu, memang sengaja je diorang cari pasal. Kenapa eh? Cikgu, cikgu nak tahu tak? Ada budak dengan rendah hati nak masuk kelas tahanan cikgu. Cikgu nak tahu nama dia tak?